konflik Asia Barat, Malaysia terus pantau situasi. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perkembangan konflik Asia Barat hanya memberi kesan kecil terhadap ekonomi Malaysia. Menurut Perdana Menteri, indeks petunjuk pasaran di Bursa Malaysia hanya turun sedikit yang mencerminkan trans rantau. Bagaimanapun, perkembangan semasa itu akan terus dipantau Kerajaan Madani dengan teliti serta mengambil langkah proaktif untuk memastikan keselamatan, kebajikan dan kesejahteraan rakyat kekal terjamin. Dalam hari itu, sesi mesyuarat khas Sidang Majlis Keselamatan Negara dua hari berturut-turut bagi membincangkan situasi di Asia Barat turut mendesak rejim Zionis Israel tidak melakukan tindakan balas yang boleh memburukkan lagi ketegangan. Malaysia turut menggesa gencatan senjata berkekalan mesti diwujudkan di Gaza untuk membolehkan bantuan kemanusiaan disalurkan. Selain menyeru masyarakat antarabangsa memberi tumpuan kepada isu itu sebagai kunci penyelesaian serta merta yang adil terhadap perbuatan tidak berperi kemanusiaan di Gaza. Malaysia katanya akan menghantar sumbangan terbaharu sebanyak 100 kontena yang dijadual berlepas pada 27 April ini. Dalam perkembangan berkaitan Kementerian Pendidikan Tinggi KPT sentiasa memantau isu pergolakan di Asia Barat dan kekal berhubung dengan kedutaan besar Malaysia di Tehran, Iran dan Jordan. Pemantauan dilakukan KPT secara langsung menerusi pejabat Education Malaysia di Jordan dan Dubai. KPT dalam kenyataan memaklumkan akan berbincang dengan pihak berkaitan untuk tindakan lanjut termasuk keperluan membawa pulang pelajar dari negara terlibat. Setakat ini seramai 1872 pelajar berada di Jordan, 37 di Syria dan 8 di Iran. Tiada pelajar Malaysia di Lubnan dan Iraq. Rakyat Malaysia khususnya pelajar di negara terbabit dinasihatkan untuk terus bertenang, sentiasa berwaspada dengan situasi semasa dan mematuhi arahan pihak berkuasa. Konflik di Asia Barat akan beri kesan kepada pergerakan harga minyak mentah dunia serta kadar inflasi global jika terus berlanjutan. Penganalisis ekonomi berpandangan situasi itu akan turut menyumbang peningkatan kos import. Ini akan memberikan kesan kepada barangan yang kita import dari luar negara terutamanya barang makanan. Kerana kenaikan uh, dolar itu sendiri dan juga dijangkakan akan berlaku kekacauan dari segi uh, pengangkutan ataupun logistik di mana terusan Suez ataupun di Laut Merah itu yang merupakan kawasan panas berlakunya krisis sekarang di antara beberapa negara yang, yang, yang termasuklah Israel akan memberikan um, kesan kepada kos pengangkutan. Permintaan terhadap mata wang dolar Amerika Syarikat pula diunjur meningkat. Memandangkan unit negara maju itu dianggap sebagai mata wang yang selamat. Di sebalik ketidaktentuan itu, beliau yakin aktiviti ekonomi domestik berupaya menampan kejutan luaran dan akan terus memacu pertumbuhan ekonomi Malaysia tahun ini. Dalam pada itu, situasi tegang terbabit juga menyebabkan ekonomi Asia Pasifik APEC dan global dijangka menerima kesan riak daripada harga minyak yang lebih tinggi. Moody's Analytics menjelaskan, menjelang insiden konflik Iran-Israel Jumaat lalu, minyak mentah West Texas Intermediate didagangkan antara 85 dan 90 dolar setong. Harga minyak boleh mencecah hingga 100 dolar setong seandainya Israel melakukan serangan balas. Impaknya ekonomi APEC yang kebanyakannya merupakan pengimport minyak terdedah kepada risiko lonjakan minyak global. Selain peningkatan inflasi melalui kos tenaga dan bahan api lebih tinggi serta pertambahan kos pengeluaran dan kos pengangkutan. Tahap keselamatan di semua pintu masuk negara terkawal. Jaminan itu diberi Kementerian Dalam Negeri. Rakyat juga diminta tidak perlu bimbang kerana agensi keselamatan termasuk PDRM ditugaskan di semua lokasi bagi mempertingkat kawalan dan penguatkuasaan. Saya percaya uh, PDRM uh, sedang menangani isu ini dengan uh, bersungguh-sungguh Dan langkah-langkah uh, sebagaimana diumumkan oleh Ketua Polis Negara Terutama sekali untuk uh, meningkatkan uh, tahap kawalan di Twitter sepadan. Saya harap kita beri kepercayaan kepada Twitter uh, yang menemukan isu itu. Isu ini bukan uh, pertama, dah banyak kes-kes besar boleh ditangani dengan baik. Suspek lelaki yang melepaskan tembakan di Balai Ketibaan KLIA Terminal 1 ditahan di Jalan Bayam Kota Baru petang tadi akan direman esok. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Syuhaili Muhammad Zim berkata, suspek berusia 38 tahun itu akan dibawa ke Mahkamah Kota Baru bagi mendapatkan perintah tahanan reman pihaknya sedang mengumpulkan maklumat dan bakal mengadakan sidang media esok. Lepas reman tu besok baru kita buat PC ya. Eh? So, buat masa ni, hari ni kita akan proses dulu uh, suspek yang kita tahan tadi. So beliau dalam keadaan yang sihat, Alhamdulillah. Dan uh, um, besok setelah kita kumpul segala apa, -apa ni maklumat yang kita perlu di sini kita boleh kongsikan sedikit ya Terdahulu, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein mengesahkan suspek Hafizul Harawi ditahan kira-kira 3 petang tadi selepas lebih 36 jam melarikan diri. Dia dipercayai melepaskan dua das tembakan dengan satu daripadanya terkena pengawal peribadi kepada isterinya. Dalam pada itu, Ketua Polis Selangor Datuk Husin Omarhan memaklumkan setakat ini 11 keterangan saksi kejadian tembakan di KLIA telah diambil. Beberapa saksi lagi akan dipanggil melibatkan ahli keluarga dan rakan perniagaan. Selain itu, langkah keselamatan di lapangan terbang dipertingkat termasuk meletakkan mesin imbasan dan penutupan lorong skuter elektrik juga akan digunakan bagi memperluas kawasan rondaan uh, sama ada ketibaan ataupun uh, departure kan tingkat 5 dan tingkat 3 tu kan lorong yang paling hampir dengan pintu masuk tu uh, okay. dia punya risiko dia tinggi lah orang boleh parking dan dia boleh masuk sama ada dia buang something uh, yang tu yang risiko dia tinggi so lorong yang <tuh> uh, lorong yang ke dalam tu tu patutnya tidak dibuka kepada orang awam. Uh, ini cadangan daripada pihak polis dulu lagi. Lima lelaki warga Indonesia diperkas bersama bot kayu tanpa nombor pendaftaran di perairan Johor Timur. Suspek berusia 31 hingga 53 tahun dipercayai terlibat dalam kes mencuri besi buruk dengan nilai keseluruhan rampasan kira-kira rm -kira 20000 ringgit. Terdapat juga ada kejar mengejar dan kita dapat berjaya menangkap dapat berjaya menahan bot tersebut di kedudukan 3.3.6 batu selatan Tanjung Penyusup tak jauh daripada tempat kejadian dan semasa diiring ke pos maritim pengerang bot tahanan telah mengalami bot yang telah dikemintahan dike telah mengalami kebocoran dan telah tenggelam pada kedudukan dua batu notika daripada Tanjung Bulat Selain faktor sempadan dekat dan nilai barangan Modus operandi yang digunakan kumpulan berkenaan sama seperti kejadian lalu dengan menyasarkan bot atau kapal bergerak perlahan. Kesemua suspek direman 14 hari bermula hari ini untuk tindakan lanjut. Di Baling Kedah, polis terpaksa melepaskan lima das tembakan bagi menghentikan kenderaan di naiki 4 pendatang asing tanpa izin parti berhampiran Jabatan Kuala Pegang awal pagi istin. Bagaimanapun, dua suspek warga tempatan yang bertindak sebagai pemandu dan penumpang hadapan berjaya meloloskan diri. Ketua Polis Daerah Baling, Superintenden Syamsuddin Mamat dalam kenyataan memaklumkan salah seorang daripadanya berjaya ditahan di stesen Bas Krik menerusi obskesan petang tadi. Kesemua parti termasuk tiga wanita berusia lingkungan 23 hingga 39 tahun dipercayai dibawa masuk melalui Kelantan tidak mempunyai dokumen pengenalan diri dan perjalanan yang sah. Sementara itu di Sarawak, aktiviti penyeludupan minuman keras di sektor ob jaga kawan bakalalan ditumpaskan tentera darat TDM. Lapan katil minuman keras pelbagai jenama bernilai RM1,200 ditemukan pada jarak 500 meter dari sempadan Indonesia. Sel operasi media Markas Pemerintahan Medan Timur Tentera Darat memaklumkan Sepasukan anggota TDM dan Tentera Nasional Indonesia Angkatan Darat ketika itu sedang melaksanakan penugasan rondaan di Kampung Punang Kelalan baklalan Anggota terbabit menemukan bungkusan hitam mencurigakan yang mengandungi barang seludup. Kesemua barang rampasan diserahkan kepada Jabatan Kastam di Raja Malaysia untuk tindakan lanjut. Padah mengugut dan mencederakan isteri. Seorang lelaki diberkas di kediamannya di kampung Alai Gri, Ketua Polis Daerah Superintendent Zulkifli Mahmud berkata, suspek berusia 42 tahun itu ditangkap. Susulan laporan dibuat mangsa selepas berjaya melarikan diri daripada suspek. Siasatan mendapati mangsa diikat suspek ketika tidur sebelum mengacukan sebilah pisau dan menuduh mangsa berlaku curang. Mangsa berjaya melarikan diri ketika berpura-pura ingin ke tandas dan terus ke balai polis membuat aduan. Mangsa berusia 35 tahun dihantar ke Hospital Greek untuk pemeriksaan lanjut dan mendapatkan rawatan. Penganggur mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan melakukan amang seksual terhadap adik kandung perempuan berusia 17 tahun pada 6 dan 8 April lalu. Kertas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Nik Habri Muhammad. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh berusia 37 tahun didakwa melakukan ambang seksual bukan fizikal iaitu menyebabkan mangsa memerhati atau mendengar visual aktiviti yang bersifat seksual di sebuah lorong di Lorong Tanjung, Jalan Long Yunus, Kota Baru pada 6 April lalu. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa melakukan amang seksual fizikal dengan memegang tangan mangsa di lokasi sama pada 8 April. Mahkamah tidak membenarkan tertuduh diikat jamin. 6 Mei ditetapkan tarikh sebutan semula kes. Sementara itu di Mahkamah Majistret Kuala Pilah, Maklul Lori berdepan tiga pertuduhan iaitu cubaan membunuh anggota polis termasuk dua lagi kesalahan trafik di Jempol minggu lalu. Tertuduh Muhammad Hasrunizam Nizam Hasim 21 tahun mengaku tidak bersalah. Berdasarkan pertuduhan pertama, tertuduh cuba menyebabkan kematian anggota polis selepas bertindak melarikan diri daripada ditahan dengan cara menghimpit dan cuba melanggar motosikal yang dinaiki anggota tersebut sehingga terbabas. Perbuatan dilakukan pada 9 April lalu di kilometer 5 Jalan Serting Tengah Keratung di Jempol. Selain itu, tertuduh didakwa memandu lori dalam keadaan melulu dan berbahaya serta kesalahan memandu lori tidak cermat dan cuai hingga melanggar motosikal. Mahkamah menetapkan jaminan RM18,000 serta perlu melapor diri di balai polis berhampiran setiap bulan. Tarikh pengurusan kes dan lantikan peguam pada 6 Mei. Kes perbicaraan penyeliewengan dana SRC International, saksi ketiga pendawaan Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi memberitahu Mahkamah Tinggi bahawa beliau disekat keluar negara walaupun tidak ditahan pihak berkuasa berkaitan urus niaga syarikat itu. Bekas pengarah SRC International sendiri yang berhad ini memberi keterangan selaku pihak ketiga dalam kes saman sivil RM1.18 bilion SRC International terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas ketua pegawai eksekutifnya Nik Faisal Arif Kamil. Sebelum ini dalam perbicaraan 1MDB, Datuk Syahrul Azral memberi keterangan bahawa sekatan perjalanan ke luar negara hanya dikenakan ke atasnya dari Julai 2018 hingga awal 2020. Dalam kenyataan saksinya, Syahrul Azman menjelaskan bahawa beliau tidak pernah didakwa atas barang kesalahan berkaitan kerugian dan kerosakan dialami SRC International. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Ahmad Fairuz Zainul Abidin bersambung Rabu ini. Dular kononnya taikun beras kau untung lebih 6 juta ringgit sehari melalui kegiatan tukar kampit beras tempatan kepada beras import. Seorang aktivis pembangkang yang memetik laporan sebuah media beri bayangan kononnya perbuatan terbabit dapat restu Putrajaya. Semakan pasukan Bram Betul mendapati tuduhan terbabit tak berasas. Hakikatnya, tiada perkara seumpama berlaku. Ini kerana pemantauan rapi dan aktiviti penguatkuasaan yang kerap sentiasa dilaksana. Berita palsu berkenaan juga pernah dinafikan agensi kawal selia padi dan beras. Itu andaian daripada orang ramai lah mengatakan benda itu berlaku. Sebenarnya tiada ada rasmi daripada mana-mana orang ramai. Even though walaupun yang buat TikTok tetapi dia tidak buat aduan rasmi di mana kilang mana yang berlaku dan di lokasi mana yang berlaku. Henti sebar fitnah, tak perlu jaja cerita tak betul. Selain timbulkan kegusaran, ia juga adalah jenayah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Kelewatan pembinaan kolam selam tempur di Kem Iskandar Mersing yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim menitahkan pihak bertanggungjawab menjelaskan punca kelewatan siap yang sepatutnya selesai Disember 2022. Enam kali lanjutan masa telah dipohon pihak terbabit dan hari ini Seri Paduka mendapati papan tanda projek di tapak pembinaan pula dirobohkan. Sultan Ibrahim yang juga kenal komandan Grup Gerak Has GGK mahu perkara itu diperjelaskan oleh JKR Johor dan jurutera daerah Mersing selain menitahkan papan tanda berkenaan dipasang semula. Majlis pecah tanah kolam itu disempurnakan oleh Sultan Ibrahim pada Mei 2018. Fasilitas tersebut amat diperlukan anggota 21 GGK bagi meningkatkan kompetensi individu dan tim khususnya dalam menangani ancaman daripada domain maritim. Parlimen Malaysia dan Program Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNDP bersetuju memperbarui kerjasama berangkumi sistem jawatan kuasa pilihan khas di Dewan Rakyat juga pengukuhan institusi legislatif, pembinaan kapasiti dan pembangunan belia sehingga 2025. Pembaharuan kerjasama ini diperkukuh berdasarkan kejayaan usaha sama antara UNDP dan Parlimen Malaysia dari 2019 hingga 2023. Ia hasil perbincangan antara petakbir bersekutu UNDP Hau Liang Shu dalam kunjungan hormat ke atas yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Dr. Johari Abdul di Parlimen. Perbincangan turut menyentuh isu pengukuhan sistem tadbir urus dan pemerkasaan parlimen serta isu alam sekitar, perubahan iklim dan kemiskinan. Kira-kira 3,000 sekolah di seluruh negara diklasifikan sebagai sekolah kurang murid. Bagi melancarkan pengendaliannya, beberapa polisi dirangka Kementerian Pendidikan. Antaranya pelaksanaan kelas bercantum pelbagai grade penggabungan dan pemindahan atau penempatan semula sekolah berkenaan. Termasuk uh, HKC Ekwa, Pulau Pinang, HKC Kainang, Sarawak, HKC Puinci, Kedah yang telah pun memulakan uh, uh, persekolahan baharu di lokasi baharu. Manakala bagi pencantuman kelas pelbagai grade, ia melibatkan murid tahun 2 dengan 3 dan tahun 4 dengan 5 di sekolah dengan enrollment 30 murid dan ke bawah. Fenomena El Nino ketika ini semakin lemah dan dijangka bertukar kepada fasa neutral sehingga Mei, sekitar Mei atau Jun. Fasa La Nina pula dijangka bermula sekitar Ogos dan September jadi lebih sejuk. Menurut pengarah bahagian Sains Atmosfera dan Kadaan Pembenihan Awan Met Malaysia, tidak, Dr. Ahmad Fairuz Jamaludin, fenomena El Nino yang melanda dunia dengan intensiti kuat bermula Disember lepas menyebabkan negara mengalami peningkatan suhu sekitar 0.5 hingga 1.5 darjah Celsius. Bagaimanapun kini beberapa kawasan mengalami intermonsun yang menerima hujan pada petang atau malam kita dah masuk kepada orang kata intermonsun ataupun aa, musim pada monsun secara amnya aa, cuaca di belah pantai barat semenanjung ianya akan menerima lebih hujan pada petang ataupun awal malam tapi tidak pada kawasan aa, orang kata di pantai timur semenanjung so dengan cerita lain aa, kita akan menjangkakan bahawa suhu melebihi 35 degree Celsius ni akan terus berlaku pada bulan Mei pada April dan Mei Uh, terutamanya di negeri-negeri di uh, pedalaman Pahang seperti Jerantut, Raub dan juga di pedalaman Kelantan seperti gomesang Insya-Allah di negeri-negeri uh, pantai barat uh, keadaan ini akan beransur-ansur baik. Pembenihan awan di beberapa kawasan turut dilaksanakan untuk meningkatkan paras air empangan bagi kegunaan domestik dan pertanian, sekaligus menurunkan suhu. Banjir di Melaka pulih sepenuhnya apabila semua tiga pusat pemindahan sementara PPS ditutup. Penduduk terjejas juga sudah pulang ke kediaman masing-masing. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Melaka memaklumkan PPS terakhir ditutup ialah PPS Balai Raya Bukit Balai di Alor Gajah yang tutup pada pukul 3 petang tadi. Manakala PPS SK Durian Tunggal ditutup satu tengah hari. PPS Dewan Japerun Air Keruh pula ditutup pada pukul 11 pagi tadi. Banjir di Melaka bermula petang semalam menjejaskan 11 kawasan di Melaka Tengah dan Alur Gajah. Gula-gula ginseng Kingu yang dikesan mengandungi Tadalafil didapati tidak mematuhi kehendak pelabelan di bawah Peraturan-Peraturan Makanan 1985. Kesalahan itu dikesan selepas Kementerian Kesihatan menjalankan siasatan serta saringan awal melalui Program Keselamatan dan Kualiti Makanan. Siasatan dan saringan awal ke atas produk yang dijual secara dalam talian mendapati... Produk tersebut tiada nama dan alamat penghilang, pembungkus, pengedar serta tiada empunya hak untuk menghilang termasuk pengimport. Sehubungan itu pihak platform jualan dalam talian berkaitan diarah memadam kandungan iklan dan penjualan produk tersebut serta-merta. Berhubung penggunaan tanda lafi dalam produk itu, tindakan penguatkuasaan telah diambil ke atas syarikat dan produk terlibat di bawah Seksyen 13 Akta Makanan 1983. Syarikat Pengendali Air Johor Ranhill SAJ diminta beri notis pemberitahuan gangguan bekalan air awal sebagai persiapan penduduk menyimpan air terutama ketika musim perayaan. Tindakan itu bagi memastikan isu yang membelenggu penduduk termasuk di Felda Bukit Permai Kulai sejak 9 April lalu tidak berulang. Sepatutnya uh, Ranhil SAJ adalah sebuah syarikat swasta eh, dah tentulah perkara-perkara ini eh, mesti ada uh, pelan jangka pendek, jangka sederhana, jangka panjang eh. alasan kita tidak boleh terima pasal ini adalah sakit swasta hmm. dah tentulah perkhidmatan swasta mesti lebih baik uh, seperti sebelumnya tapi di kawasan Dun Bukit Perumahan ini nampaknya uh, kali ini mereka senang cakap gagal lah, dalam merancang uh, untuk uh, tindakan jangka pendek ini lah. Sehingga kini, 168 unit rumah terpaksa bergantung kepada inlet injection ke paik bomba sekitar untuk mendapatkan bekalan air. Macam kampung Agas ni memanglah biasa sebab dia air disapul oleh SJ antar kumah-kumah. Tapi yang saya sedih ni pada waktu hari -hari, pagi raya hari, hari tu, air terus kosong eh. Setitik pun tak keluar dengan tak ada angin. Di mana perginya air tu? saya pun jenuh-jenuh juga lah untuk kita nak me, me, apa, memberi uh, pendapat kepada orang kampung supaya bertenang terlebih dahulu jadi kita akan usulkan supaya lori-lori tangki eh, dapat menyaurkan uh, tapi Alhamdulillah uh, pada raya pertama tu uh, dalam pukul 2 sehingga pukul uh, 12.30 malam dia salurkanlah lori tangga saya tak nampak ada uh, kejayaan untuk mengatasi masalah ni Ah ha, itu sebab tu saya pun komen jugalah dekat medsos mana-mana tu saya minta supaya dia kaji benar-benar sebenarnya apa masalah masalah air ni sebenarnya puncanya apa Ah ha, tu. Jadi kita tak tahu Orang kampung tanya pun kita tak nak cakap Bila kita cakap mengikut apa yang diberitahu Tapi tindakan yang dia buat tu gagal dan terus sehingga hari ini pun tak ada penyelesaian itu yang kita rasa kecewa lah Tiga atlet berbasikal trek negara termasuk Datuk Muhammad Azizul Hasni Awang secara tidak rasmi layak ke sukan Olimpik Paris Julai ini. Perkara itu disahkan Setiausaha Agung Persekutuan Berbasikal ASEAN ACF Datuk Amarjit Singgil. Dua lagi pelumba yang layak adalah Muhammad Shah Firdaus Zahrom dan Nurul Izzah Izati Muhammad Asri. Setakat ini, atlet terjun Betran Rodik Lises, Nur Syazri Muhammad Latif Pelayaran, Jonathan Wong menembak telah mengesahkan tempat di Paris. Turut tersenarai, Ariana Nurdania Muhammad Zairi memanah, Nur Aisyah Muhammad Zubir berpasikan lebuh raya dan Muhammad Anik Kastan angkat berat. Ini merupakan penampilan sulung di temasya terbesar dunia buat Nurul Izzah Izzati jika dia berjaya memperoleh slot di Olimpik. Piala Asia bawah 23 2024 semua perlawanan saingan AFC yang berlangsung di Qatar pada 15 April hingga 3 Mei ini bakal menggunakan teknologi video assistant referee VAR. Perkara itu disahkan oleh Konfederasi Bola Sepak Asia AFC selain bakal menerapkan peraturan tambahan masa berdasarkan masa sebenar yang terhenti ketika perlawanan. Selain itu, AFC akan memperkenalkan peraturan untuk memberikan kad kuning dan merah atas pelbagai bentuk salah laku. Saingan AFC B23 Tahun Edisi 2024 ini disertai sebanyak 16 pasukan untuk bertanding. Tiga pasukan akan layak secara automatik ke Sukan Olimpik 2024, manakala satu lagi pasukan akan bersaing dalam pusingan kalah mati. Skuad Harimau Melaya B23 kendalian Juan Torres Garrido terus fokus menjalankan latihan persiapan menentang Uzbekistan pada 17 April ini diikuti dengan menentang Vietnam pada 20 April. Menjelang kejohanan tujuh sebelah Asia Tenggara C7S 2024, pasukan rugby tujuh sebelah lelaki kebangsaan sedia menghadapi cabaran pada kejohanan yang akan berlangsung di Singapura pada 2 hingga 3 Mei ini. Ketua jurulatihnya Nik Safwan Ismadi Nikman berkata, satu perlawanan persahabatan dengan Singapura akan diadakan pada 20 April ini bagi memantapkan lagi pasukan. Menurutnya tempoh latihan yang singkat tidak menjadi alasan bagi pasukan negara mempamerkan aksi cemerlang. Dengan prestasi yang ditunjukkan semasa latihan, prestasi pemain-pemain menunjukkan satu impak yang positif dan saya rasa kita boleh memberikan satu target yang yang terbaik untuk pasukan pada tahun ini. Sekian berita tengah malam dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan selamat malam.